国内单日确诊病例连续三天超过3万宗之后，昨天终于回落到二字头，报27,299宗。不幸的是，再有43人死于新冠肺炎。卫生部长凯里在推特上传视频指出， Omicron 变异病毒的危险性和死亡比例虽然明显比较低，但是民众也不该把病毒视为是普通感冒。卫生部的统计显示， Omicron 占一月份变种病毒病例样本的80%， Omicron 在社区传播的速度比 Delta 来得快。卫生总监丹斯里诺西山发文告表示，我国在去年12月3号通报第一宗 Omicron 输入病例之后， Omicron 变异毒株在社区传播的速度比 Delta 来得快。他引述数据指出，去年8月到今年1月的基因组序列测定结果显示，我国去年8月到11月的基因组序列测定样本都是 Delta 病毒，到了12月， Omicron 测定样本占50%，今年1月进一步上升到80%。卫生部长凯里则是在推特上载视频表示，虽然 Omicron 患者的死亡率较低，情况也不那么严重，可是它始终不是轻微的伤风感冒，民众务必保持警惕，特别是高风险群体应该赶快接种增强剂。Berbanding tahun lepas ketika kes COVID-19 tinggi melebihi 20,000 kes sehari, kadar kematian juga tinggi. Ketika itu masih ramai yang masih belum divaksin lengkap ataupun mendapat booster mereka. Kini, walaupun kes tinggi semula akibat gelombang Omicron yang sangat-sangat mudah dan cepat merebak, kita melihat kes kematian yang lebih rendah. Maknanya sekarang ini tak severe.凯里也在视频中分享双溪毛诺医院法医部副主任陈然智医生的一段谈话。Untuk bilangan kematian COVID-19 di Hospital Sungai Buloh, kita dapat melihat sewaktu peak of Delta iaitu bulan 7 dengan bulan 8 tahun lepas, hospital kita mencatat lebih kurang 20 sampai 30 kematian COVID-19 satu hari di Hospital Sungai Buloh. Tetapi berbanding dengan sekarang pandemik COVID-19, kita dapat lihat sebenarnya kematian satu hari hanya lebih kurang 3 sehingga 4 kes kematian COVID-19 sahaja. 陈然智医生指出，去年双溪毛诺医院有5个集装箱用来放置新冠肺炎死者的遗体，分别是3个6米和2个12米的集装箱，当时几乎都放满遗体，但现在只有2个6米的集装箱，而且还有空间，反映新冠患者的死亡率正在下降。另外，凯里也在另一则推特贴文中上载 COVID Now 图表，表示在儿科专科医生及家庭医学专科医生的讲解以及和家长们交流后，国内家长对让孩子接种新冠疫苗的信心已经提升。截至2月26号，已经有超过800,005儿童接种了第一剂新冠疫苗，占儿童人口22.7%。他再次促请家长尽快为年龄介于5到11岁的儿童登记接种疫苗。